Salam, saya Iskandar dari tanamsiri.com. Hari ini saya nak cerita bagaimana kami menjaga pokok pendi ataupun pokok terung pun sama. Apabila buah dia dah kurang, apa yang kami buat ialah kami potong semula pangkas. Contoh macam daun ni dah kena makan belalang, buang dulu. Okay, kemudian perhatikan di bahagian bawah daun takut ada, kalau ada serangga perosak. Kalau tak ada pun kerap bahagian yang kecil macam dah tak ada peluang untuk ada pertumbuhan. Jadi bila kita kerap nanti, tunas-tunas yang bawah ni akan tumbuh semula. Pastikan gunting ni kita celup dalam deterjen dulu ataupun gunakan klorin, Clorox, supaya tak ada bakteria. Kita tak mahu ada jangkitan lepas pada kita potong. Lepas tu, jumlah mana kita buang, jumlah itu juga kita ganti dengan baju organik. Yang ini saya guna pelet tinja ayam. Jadi setakat mana jisim yang saya kerap, banyak tu juga saya ganti. Kemudian saya jolok-jolok pada tanah supaya akar terputus, supaya ada aktiviti nanti. Bila akar baru tumbuh, ia akan ada keupayaan untuk serap nutrien. Jadi selepas buat macam tu, saya ambil air dan saya siram. Okay. Gaul-gaulkan tu tanah supaya ada putus-putus sikit akar. Tapi jangan terlalu banyak, dalam 20% je dah okey. Kemudian siram. Siraman saya pun dah tembus, kena mesin input, habis rosak, bocor. Okey. Jadi kita siram, pastikan air itu cukup. Jadi lepas pada kerak, lepas pada tembaja, pastikan kita siram dengan banyak. Tujuannya supaya akar dapat tumbuh dan pertumbuhan baru akan berlaku. Okay. Yang ini saya perhatikan dulu daun, sebab pokok ini ada benda tumbuh. Jadi kita buang dulu daun-daun yang rosak. Pastikan tiada kesan benda. Tak mahu ada laba tertinggal di dalam. Ini kerak satu lagi. Okey. Mungkin dalam 2 minggu lagi kita akan dapat buah baru. Pokok ni pula, dia ada tunas tapi ada bahagian ranting lain yang macam mati. Itu tiada pertumbuhan dan menghalang tunas itu betul tumbuh. Apa yang saya buat ialah tunas-tunas yang saya nampak macam mati ataupun tak ada potensi, saya kerak dulu. Lepas kerak, tambah baja. Jadi baja ni atau bahan organik boleh guna kompos juga. Sepakat mana yang kita keluarkan, jumlah itu juga kita tambah. Sebab saya nak pastikan tanah ni sentiasa dalam keadaan seimbang. Sebab saya gunakan kaedah tanaman secara organik. Yang ni dah tak boleh tu, tak ada potensi, tak boleh. Okey. Sekarang siram. InsyaAllah lepas pada kita buat macam ni, 2 minggu lagi dia akan naik. Jadi sementara tu saya dah tanam semai pokok yang baru. Jadi nanti kita akan ganti yang pokok baru. Sila like dan share page ini supaya dapat dimanfaatkan bersama. Terima kasih.